Sorang di belakang, sorang di belakang. Sah, sah, sah. Agi, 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 agi. Manuel, Manuel masuk, Manuel masuk eh. Manuel, Manuel. Manuel. Ah, siapa? Sah masuk, sah masuk, sah masuk dulu. Manuel, kelab belakang ah. Manuel, Manuel. Ah, sila belakang, sila belakang, sila. Go, sila. Pada Ibin pergi ya, pada Ibin pergi ya. Kita main rekod lah. Pagang 5 minit boleh tukar masuk. Gap, gap, gap. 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 Up, up, up. Sampai hujung, sampai hujung. Teruk lah. Aweng, lurus aweng. Aweng, aweng. Wow. Yeah, yeah. Nice. Nice. Curi ate, ambil ate. Handling, handling, cek air, air, sure. Ada bola kacau sikit, bola ya. Shah, semak lagi Shah. Shah, dekat lagi. Shah, Shah. Shah. Ha. Kakak apa cek ni link, cek ni link, go, go, cek ni link, cek ni link. Atik, atik. Mendeling, jaga, mendeling. Dah, bagi tahu tim. Janganlah defensif sangat. Atik, alun dah mana? Kontrol, atik. Dah, atik, atik, now. Good.
Bawah, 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 bawah. Kick, kick, kick. Shah, Shah. Shah. Noel, Noel belakang, Noel. Noel belakang. Eh, Esler, Esler. Sana lagi, Esler. Sana lagi. Dekat dengan Shah, dekat dengan Shah lagi. Ha. Elvin, Elvin. On the run, on the run. Dari belakang. Belakang, belakang lagi, belakang lagi. Okay, go, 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 go. Ambil terus. Line, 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 line. Go down, go down. Line, Malik. One line, one line. Gembang, gembang, bola kita, bola kita. Noel, Noel, Noel. Come on, Miller, Miller, skate, Miller, come on. Noel, Noel, come on, Noel. Awal, awal bola ambil. Eh. Shah, Shah. Awal, awal, awal. Padang besar, Shah. Go, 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 ambil. Tap go, tap go, tap go. Go, go straight, run straight. Go away, go away. Teruk lah. Set dulu, set dulu. Shah. Oh, minit. We have got yang masuk 1 minit. Ni sepak bola lagi tapi kan? Bola lagi. Okay, push forward. Bola keluar. Manual belakang, manual. Manual belakang. Ambil gap. Gap. Shah, ingat Shah, overshoot bola kau Shah. Overshoot check. Call. Alah. Challenge nanti, challenge nanti. Tak tinggi nanti. Challenge nanti. Depan ni. Challenge. Islam belakang lagi, Islam. Macam tadi, Islam. Macam tadi. Noel. Lepas je keluar terus belakang. Jaga Noel. Jaga belakang. Ah, main. Hey, Manuel.
Es la blanca, es la blanca, ¿y a qué? ¡La nueva! ¡Ah, go! ¡Ah, go! ¡Clua! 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 ¡Sairo! ¡Avanza! ¡Go away! ¡Lena! ¡Step the way! ¡Ya! ¡Go, ay! ¡Ay! ¡Go, go, go, go! ¡Ay! ¡Pasa tu equipo, Gosa! ¡Sí, sí, quiero, quiero! ¡Sí, sí, quiero, quiero! ¡Sin palen! ¡Te, te! ¡Fuera, fuera, fuera! Go on, go on, Isla, go on, Isla. Hey, okay, Clay, salam, salam, bunuh, salam, bunuh. Salam, ref. Salam, hey. Sup, sup. Okay, salam, salam, Tony, Tony, salam, Tony, salam, Tony, salam, Tony, salam, Tony, salam, Tony, dia.